Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Selamat pagi saudara-saudari yang menyertai saluran bangkit pada pagi ini. Mari kita masuk puji-pujian dengan lagu kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi, ajarilah kami ini saling mengampuni, ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih pasti lembah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi, ajarilah kami ini saling mengampuni, ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami ini saling mengasihi, ajarilah kami ini saling mengampuni, ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, hari ini adalah hari yang ke-6, hari yang terakhir dalam renungan Bangkitlah SCSC. Saudara-saudari, dalam hari yang lepas, kita sama-sama merenungi khotbah di atas gunung yang disampaikan oleh Yesus Kristus dari Matius bab 1 ayat 1 sampai 7. Pada hari ini kita akan masuki khotbah yang khotbah di atas gunung seri yang ke-6, yaitu kitab Matius bab 5 ayat ke-8. Di mana Yesus Kristus kata, berbahagialah orang yang mundur murni hati, sebab mereka akan mengenal Allah. Saudara-saudari, kita masih ingat dalam hari yang lepas ini, kita diperingati jiwa yang memperolehi bahagia. Bahagia dalam bahasa asal ialah makarius, maksudnya bahagia. Dahulu kala mereka menggunakan ayat perkataan bahagia adalah untuk memberitahu orang Yunani, di mana Tuhan dewa-dewi Yunani itu mereka boleh memperolehi bahagia melalui menikmati bendaan, dan mereka juga boleh menyeronokkan diri dalam bendaan. Macam kanak-kanak dia mau pergi makan McDonald, mereka berasa begitu bahagia apabila mereka pergi McDonald.
mereka ber-KFC, mungkin mereka pergi melancong. Ini memang sesuatu yang bahagia kalau kita menjaga kesihatan. Tetapi bahagia di dalam firman, di atas, ada berkobar di atas gunung, adalah bahagia darah rohani. Bahagia yang Yesus Kristus ingin memberi kegembiraan, bahagia berkat yang tidak sesama dalam duniawi. Ada sangat mendalam. Ya, it is happy. Itu memang gembira, tetapi bukan setakat gembira, tetapi bahagia yang berdalam dalam Yesus Kristus. Matius 5 ayat ke-8, berbahagialah orang yang murni hati. Saudara-saudari, mengapa? Sebab apabila kamu murni hati, hati kamu menjadi sangat jelas, sangat jujur, tidak campur dengan perkara yang bukan-bukan. Itulah sendiri adalah bahagia Tuhan yang kasih kepada kamu. Dan tambahan lagi, kita akan mengenal Allah. Kita boleh mengetahui siapakah Allah. Apabila kita punya hati tidak jujur, tidak jelas, tidak fokus kepada Tuhan, maka susahlah kita ketahui Tuhan Allah. Mari kita bersama-sama kita berdoa kepada Tuhan. Oh Tuhan Bapa Allah, kita amat memerlukan Allah dalam jiwa kita. Sebab kita miskin dan rohani. Kita amat begitu begitu lemah. Kita sedih akan dosa diri. Dan kita mungkin juga mengalami sesuatu yang susah. Dengan ini Tuhan, kita perlu memupuk jiwa yang lemah lembut di hadapan-Mu dan juga di hadapan manusia lain, orang lain. Oh Tuhan, kita puji Tuhan, syukur kepada Tuhan. Sebab Tuhan inginkan kita lemah lembut. Dan juga kita ada satu hati. Oh Tuhan, kita haus dan lapar akan kebenaran. Sebab kita tahu hanya kepuasan daripada Tuhan adalah kepuasan yang benar. Yang lain bukan yang benar. Dan dengan ini Tuhan bantu kita ada hati yang murni, yang murah hati. Belajar daripada Kristus. Sebab apabila kita dekati Kristus, membaharu kita. Janganlah kita berpusat diri. Tetapi bantang keperluan orang lain menjadi satu yang sangat penting. Menjaga kehendak orang lain. Berpihak kepada perasaan orang lain. Demi kemuliaan Tuhan. Dan pada pagi ini kita perlu merenungi firman Tuhan dalam kitab Matius 5 ayat ke-8. Di mana belajar. Oh Tuhan, bantulah kita belajar menjadi seorang yang murni hati di hadapan. Daupatlah Tuhan, bantulah kita daupat. Bantulah kita. Oh Tuhan, bantulah kita menjadi seorang yang berfikir tentang firman-Mu. Menjadi jujur di hadapan-Mu. Dengan nama Kristus Yesus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, jiwa kita bukan sepanjang yang kita fikir. Kita ada hak. Saudara-saudari, berbahagialah orang yang murni hati. Kalau kita ada kanak-kanak, kita ada remaja. Kita perlu berfikir sama ada, boleh hantar mereka menyertai The Boys Brigade. Sebab The Boys Brigade adalah salah satu peluang untuk kita menjemput kanak-kanak dan juga remaja untuk memurnikan hati melalui pembelajaran Alkitab. Melalui perhubungan yang baik didirikan di antara Tuhan dengan kanak dan remaja kamu. Dan juga mendidik mereka sebagai seorang yang berdisiplin dalam pelajaran, dalam pelbagai latihan yang dianjurkan The Boy Brigade. Mereka nak berdoa untuk pelayanan Boy Brigade juga. Saudara-saudari dalam hal ini, remaja dan kanak-kanak, mereka banyak cabaran. Saya fikir bukan saja anak-anak saja cabaran, remaja cabaran, sebagai ibu bapa juga cabaran. Sebab hal ini adalah hal yang teknologi yang banyak tinggi. Yang kita ada handphone, ada YouTube, ada banyak-banyak dalam online punya, itu dalam talian punya itu fasiliti kemudahan. Maka kita perlu menjaga hati mereka. Sama ada hati mereka masih bunyi. Bukan saja remaja, kanak-kanak sebagai ibu bapa, kita pun hendak jaga hati kita sama bunyi ataupun tidak bunyi. Saudara-saudari, ada seorang pendeta yang dahulu kala dia adalah dalam Hong Kong. Dia memang di dalam gangster sebenarnya. Dia memang dalam gangster. Hong Han Yi. Encik Hong Han Yi dia kata apa? Saya mengapa menjadi gangster? Mengapa saya menyertai kelab hitam menjadi gangster?
menjadi masyarakat yang membuat sesuatu yang haram. Sebab apabila saya dan juga kawan-kawan masih kecil, kita ditembok tanpa memberi alasan. Kita pun belajar daripada ibu bapa kita, keluarga kita kacau bilau. Kita dalam kesusahan itu, kita menjadi ahli dalam gangster. Kita membuat sesuatu yang haram. Lalu kadang dia ada tempat penjurian. Tempat yang membuat sesuatu yang begitu salah. Dia punya hubungan antara perempuan dan lelaki pun tidak baik. Dia banyak isteri. Tetapi dengan berkat Tuhan, dia dipembaharui. Dia menjadi seorang pendeta yang berkhotbah untuk orang yang gangster. Hati dia dibunyikan sebab ada firman Tuhan. Ada Injil Yesus Kristus. Dia baru meninggal dunia beberapa tahun, tapi beliau menjadi seorang yang menunjukkan murni hati adalah benar, adalah mungkin kalau kita mendekati Kristus Yesus. Ada seorang ibu sangat sedih akan dia punya anak. Sebab anak dia belajar daripada bapa dia, membuat sesuatu yang salah. Walaupun berpendidikan tinggi, boleh mengajar menjadi pensyarah dalam universiti yang terkenal, tetapi jiwa dia, moral dia begitu rendah. Yang tinggal dengan seorang perempuan tanpa kahwin. Maka mama dia, Monica, sangat sedih hati doa untuk dia. Oh Tuhan, pimpinlah anak saya. Oh. Ya memang saya berdoa supaya Tuhan boleh meninggalkan hati ke anak dia. Selepas itu Tuhan memang mendengar doa dia. Augustine selepas itu dia mendengar. Dia mendengar diri sendiri perlu taubat. Dan dia balik kepada Tuhan. Dia tahu dalam jiwa ini ada satu Tuhan yang benar. Bukan Tuhan yang jahat dan Tuhan yang baik. Mereka berperang. Ada kala-kala, ada kala benang. Memang tidak betul. Kalau Tuhan yang menjaga alam semesta mesti benar. Ada pendapiran dia. Ada perlindungan dia. Selepas itu dia percaya dalam Kristus. Jiwa dia ubah. Hati dia murni balik. Saudara-saudari, kita masih ingat Mazmur ini? Mazmur 119 ayat ke-11. Dalam hatiku, aku menyimpan janjimu supaya aku jangan berdosa terhadap engkau. Saudara-saudari, begitu baik ya ayat suci ini. Simpan ayat suci dalam hati kita. Hafal akan ayat suci. Saudara-saudari, marilah kita belajar bersama. Saya masih ingat apabila saya dalam persekutuan remaja dan juga persekutuan belia dan juga persekutuan kanak-kanak, kita banyak belajar berhafal ayat suci. Sangat baik. Mengimpalah halian ke belakang itu menjadi satu galakan untuk saya belajar untuk menghafal firman Tuhan. Sekarang kurang. Tetapi sekarang saya belajar. Bagaimana saya belajar? Saya mengulangi khotbah yang sama. Itu bantu saya boleh mulai menyimpan firman Tuhan dalam hati saya. Kebelakangan ini dalam tahun 2023, saya belajar khotbah di atas gunung. Tiap hari bukan saja belajar kita 1 kali 1 tahun itu program. Saya khususkan diri dalam khotbah di atas gunung. Saya dengar khotbah sebagai renungan firman untuk tiap-tiap hari. Saya juga berkhotbah untuk firman di dalam Matius 5-7. Ini menjadi fokus tahunan ini. Maka dengan ini boleh menyimpan firman Tuhan dalam hati saya. Janji dalam sangat indah. Saya haus dan lapar akan firman Tuhan. Setiap kali saya ketahui sedar selepas mendengar ataupun dalam pertengahan mendengar firman Tuhan melalui khotbah. Oh, saya dalam talian. Saya sangat bantu saya. Oh, jiwa saya lebih memahami firman Tuhan. Lebih ketahui kelemahan dan juga dosa diri. Lebih belajar bagaimana taubat dalam jiwa saya. Ini memang dalam satu proses yang berterusan. Sebagai Kristian yang masih hidup dalam dunia ini. Saudara-saudari, dalam tema ini, belajar kita murni hati. Sebab Yesus kata berbahagialah orang yang murni hati. Mengapa? Sebab mereka akan mengenal Allah. Definisi murni hati ada maksud hati yang bersih, jelas dan tulis. Bukan campuran, bukan kotor, bukan kau tablet sini, tablet sana. Jujur, ada integriti, ada kejujuran. Tidak ada rasuah, fikiran, sikap. Di dalam hati adalah ikhlas, benar, dan bersahaja.
Hati jelas. Saudara-saudari, kita murni hati. Kita lihat Yesus Kristus yang paling murni hati. Dia kata, apakah makanan saya? Makanan saya adalah melaksanakan firman Tuhan. Murni hati. Kalau kita lihat dalam dunia politik, mungkin kita kata Ahok di Indonesia itu sangat murni hati. Dia hanya ingin mententang mereka yang laksuah. Mungkin mereka ada orang yang tidak sukai dia, selepas dia di penjara sempat, tetapi orang tahu dia orang yang jujur, yang jelas. Dia kata, jiwa saya hidup untuk Kristus. Kalau saya mati ada baiklah. Mungkin bukan kata dia orang mutlak, dia sendiri punya kekurangan, artinya dia tidak mencukupi masa untuk keluarga. Dia ada kekurangan, tetapi apa yang saya tekankan pada hal ini ialah kita lihat orang seperti Ahok, dia orang yang jujur, jelas dalam politik, menjadi satu contoh sebagai seorang Kristian yang menunjukkan satu teladan Kristus Yesus, di mana kita punya hati mesti murni, mesti hati yang jujur, mesti fokus kepada Kristus Yesus. Saudara-saudari dan Yesus Kristus, kita lihat dalam Perjanjian Lama, Daniel dan juga kawan dia bertekad untuk melaksanakan firman Tuhan. Tidak sembah apa Tuhan selain daripada Tuhan yang benar. Mereka diperintah untuk menyembah Tuhan yang lain, tetapi mereka tidak. Dan mereka dipenjara, mereka dihukum. Saudara-saudari, mereka masih ingin mengikut firman Tuhan. Tidak sembah Tuhan yang lain. Tuhan melindungi mereka. Apabila kita kata kita murni hati, bukan cakap saja. Sebab hati kamu tidak dapat dilihat. Tapi perbuatan kamu boleh dilihat. Pentampilan keluaran itu menunjukkan manifestasi hati kita. Kalau kita kadang-kadang ada seorang yang lemah lembut, janganlah kita marah sentiasa. Kalau kita kata kita ada seorang yang bersih hati, jangan kotor sangat kamu punya rumah. Kalau kamu kata kamu ada seorang yang amat bersusulan, berdisiplin, mesti melakukan sesuatu mengikut jadual masa. Janganlah kita tidak mempantang penting akan apa yang kamu laku dan hanya cakap hati sahamu. Saudara-saudari, apa yang di luar menunjukkan apa yang di dalam. Biarlah Tuhan berkati kita, tunjukkan perkara ini kepada hati kita. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, seperti Yesus Kristus kata, kalau kata-kata kamu yang ya, kamu kata ya. Yang tidak, cakap tidak. Kalau kamu cakap lebih, itu daripada kejahatan, itu daripada iblis. Kalau kepunyaan Tuhan, apa yang benar, kita cakap benar. Saudara-saudara, kita lihat ada orang hati tidak murni hati. Kita lihat Adam dan Hawa. Mereka tidak menurut kepada firman Tuhan, tidak mengikut kebenaran Tuhan, dia tidak mengikut Tuhan, maka selepas itu mereka mengkhianati firman Tuhan. Mereka memakan sesuatu yang tidak diingini. Enok berjalan dengan Tuhan selama 300 tahun. Maksud dia adalah hati yang murni. Ikut Tuhan. Saudara-saudari, kita lihat lagi. Ada orang Kain yang membunuh Abel. Tanpa mengetahui hatinya. Dia tidak diberkati Tuhan. Sebab apa yang dia korban untuk Tuhan adalah sesuatu yang tidak baik. Tetapi kita lihat. Abel dia mengkorban. Dia menyembah kepada Tuhan yang paling baik. Tapi dia tidak gembira. Saudara-saudari, kita lihat. Tuhan memang tidak gembira terhadap orang yang tidak memiliki hati kepada mereka. Saudara-saudari, kita lihat Judas melihat Yesus dalam hati yang tidak jelas. Yang menerima rasuah daripada ahli agama Yahudi. Dia mencium Yesus untuk mengambil Yesus kepada orang musuh. Saudara-saudara, kita lihat. Tapi rasul yang ke-11 itu, 11 yang lain. Jelas dan berani membangkitkan pelayanan Injil Kristus sampai mati. Mereka lelah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kamulah orang yang murni hati atau sebaliknya. Kita lihat Nabi bila untuk wan dia boleh cakap sesuatu untuk membeli orang Yahudi berzina, membuat sesuatu yang jahat. Sebab dia menghantar orang perempuan yang untuk membuat mereka membuat perzinaan yang memarahkan Tuhan. Dia tidak setia kepada Tuhan. Saudara-saudari, bagaimana hati kita boleh menjadi murni?
Saudara-saudari, apakah hati yang tidak murni? Kalau yang tidak murni itu memang sesuatu pencaburan, kenajisan, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, kebencian, perselisihan tinggi, kemarahan, perpecahan, perselisihan, dengki, mabuk, pesta pora. Ini sesuatu yang memprovosikan, saling iri hati, tapi untuk perkara yang baik, perkara yang murni hati ada cinta, ada kekasihan dan kegembiraan, ketenangan, kesabaran, kebaikan, setia, lemah lembut, dan kawaran diri sendiri. Saudara-saudari, mungkin kita memang sangat haus dan lapar untuk membuat sesuatu yang murni hati. Bila kita datang kepada Kristus Yesus. Sebab Yesus kata berbahagialah orang yang murni hati, yaitu orang yang hidup dia punya suci hatinya, kerana mereka akan melihat Tuhan. Oh, dalam perjalanan memang kita tidak melihat. Ada terjemahan ialah mengenal Tuhan. Dalam sepanjang Tuhan, sepanjang jiwa kita, kita boleh mengenal siapakah Tuhan Allah. Tuhan Allah kita hendak ketahui bukan saja seledik dari segi akademik pendidikan, tetapi kita perlu ada hati yang murni. Kita hendak ketahui Tuhan lebih dalam lagi adalah untuk hati yang murni. Berbahagialah orang yang motif dia memurni tinggi. Pada suatu hari kita ketahui akan Allah, kita boleh ketahui Allah. Okey, berbahagialah orang dia punya hati begitu suci. Dia akan lihat, ketahui akan firman Tuhan. Dan tahu akan Allah apa yang sebenarnya. Mungkin kita tidak dapat lihat dari segi mata fisika. Tetapi kita punya hati dekati dengan Allah. Kenal dengan Allah. Saudara-saudari, dalam Yesus Kudus, kita lihat mata Teresa dia kata apa. Kita mesti dapat membuang fikiran yang mengaku. Semakin kita membuang, semakin banyak penafian diri sendiri. Dan semakin kita akan dapat mengasihi Tuhan dan orang lain dengan hati kita sendiri. Saudara-saudari dalam mata Teresa, dia mengajar kita. Kita mesti membuang fikiran yang buangan. Ada kala kita iri hati. Kita orang lihat pandai. Kita tidak hati, kita senang. Patut kita hendak puji Tuhan sebab mereka ada kebaikan yang lebih daripada saya. Saya boleh belajar daripada mereka. Jangan iri hati. Oh, mereka ada tempat yang tinggi. Saya mau tempat itu. Siapa? Kita Tuhan kasih tempat ini memang sesuai untuk kamu. Kamu belum sedia lagi. Biarlah kita memahami kehendak Tuhan. Apabila kita pandang orang yang lebih, kita puji Tuhan, kita hargai mereka, belajar daripada mereka. Dan lihat orang yang lebih lemah daripada kita tidak pandang rendah, tetapi kita kasih mereka, bantu mereka, menjadi berkat kepada mereka. Saudara-saudari, bagaimana kita boleh buat? Pertama, kita mesti dipulihkan melalui darah Kristus Yesus. Darah Yesus Kudus boleh mengampuni dosa kita. Kita berdoa supaya darah Yesus kuasa itu boleh lepaskan kita daripada sekatan dosa, sekatan iri hati, sekatan sombong. Wah, kuasa darah Yesus begitu besar. Kita berdoa supaya kita boleh memperolehi pengampunan daripada darah Yesus Kudus. Sentiasa saya fikir hati tidak tenang. Saya fikir mungkin saya sudah salah. Okey, saya sombong. Saya cakap tidak begitu rendah hati. Saya minta Yesus Kudus ampuni dosa saya. Saya tidak sedar saya sombong. Tapi saya diberitahu saya sombong. Saya minta maaf daripada Yesus. Yesus mengampuni dosa. Belajar untuk merendahkan hati. Darah Yesus pun mengampuni dosa saya. Saudara-saudari, melalui firman Tuhan. Apabila saya membaca firman Tuhan, hati saya menjadi murni. Hati saya menjadi jelas. Hati saya menjadi tenang. Oh, saya pernah ada satu kali malam, saya tidak dapat fikir dengan baiknya. Saya macam ada fikiran buangan. Saya berdoa dan saya juga mendengar firman Tuhan. Hasilnya membaca firman dari buku Mazmur. Dia membantu saya mentenangkan hati, memurnikan hati saya. Saudara-saudari, saya masih ingat dalam sekolah, geologi saya dahulu kala di sekolah Geologi Taipei Taipei Reformed Theological Seminary tahun 2008 sampai 2012 saya belajar Master Art Christian Studies. Saksi seorang murid geologi, dia kata firman Tuhan bantukan dia. Dahulu kala dia penagih dadah, dan dia belajar firman, belajar Alkitab tiap-tiap hari dan doa. Tuhan ubah jiwa dia. Sekarang dia menjadi hamba Tuhan yang sangat setia kepada Tuhan. Puji Tuhan.
Kita lihat melalui salib Yesus Kristus. Hati kita dimurnikan. Kita lihat bagaimana Yesus Kristus. Dia rela korban sejiwa untuk manusia. Maka jiwa kita dimurnikan dengan melindungi Yesus Kristus. Dan kita memerlukan Roh Kudus sentiasa sentuh hati kita. Hati kita menjadi dimurnikan. Kita lihat kita diri sendiri tidak kawal diri dalam makanan. Kita berdoa dan Roh Kudus bekerja di dalam jiwa kita. Kita lihat hamba Tuhan sebagai contoh kita melayani Tuhan. Kita lihat Reverend Dr. Stephen Tong apabila dia bersara daripada satu seminari. Dia tidak bersara hanya bersara supaya dia sendiri tidak boleh dapat bayaran saraan. Mengapa? Sebab dia hendak ikut serah diri kepada Tuhan untuk mendirikan gereja yang baru. Saya ingin tekankan dia punya perangai. Dia serah diri kepada Tuhan. Ada hati yang murni hati. Dia sangat mempentingkan hati yang murni untuk melayani Tuhan. Jangan ada fikiran buangan di dalam jiwa kita. Ini orang tidak dapat digunakan oleh Tuhan. Tetapi Reverend Stephen Tong boleh digunakan oleh Tuhan sebab dia ada satu hati yang murni. Dan dia mengajar kita, khotbah kepada kita, kita mesti ada hati yang murni. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, selama 6 hari ini, kita belajar bagaimana kita boleh memperolehi kehidupan yang bahagia. Bukan dengan cara duniawi, tetapi dengan cara Tuhan. Kita mesti ada satu kesedaran memerlukan Allah. Kita ada hati yang sedih hati. Kita akan memperolehi bahagia. Memerlukan Allah, kita akan menikmati pemerintahan Allah. Apabila kita sedih hati, kita akan adalah bahagia dan dihibur oleh Tuhan diri sendiri. Apabila kita lemah lembut, kita adalah bahagia. Kita juga akan memilihkan bumi. Apabila kita lapar dan haus akan kebenaran Tuhan, kita akan berasa bahagia. Jiwa kita tidak lagi diisi oleh dosa. Dan kita akan dimuaskan oleh Tuhan diri sendiri. Kalau kita murah hati, hati kita ada baik hati, kita rasai kesusahan orang lain, kita ampun orang lain, dan kita memberi bahagia kepada orang lain. Bukan fikir berpusat diri sendiri adalah berbahagia. Dan kita juga memperolehi murah hati, kasih dari Yesus itu. Lebih dalam lagi. Dan pada hari ini, kita belajar berbahagialah orang yang murni hati. Sebab mereka adalah orang yang bahagia. Hati yang murni, hati yang jelas adalah hati yang begitu tenang, yang begitu berbahagia. Tambahan lagi, kita akan mengenal Allah. Kita ketahui siapakah Allah. Siapakah Allah yang penuh dengan kekasihan. Apakah mana dalam jiwa kita. Kita puji Tuhan, kita syukur Tuhan dalam hari ini. Mari kita doa penutupan. Semoga Tuhan berkati kita. Oh Tuhan Bapa di surga, saya meminta supaya Tuhan berkati semua yang ikut saluran bangkit SCC. Semoga Tuhan berkati kita, mengguna kita menjadi saluran bangkit, saluran berkat kepada lebih banyak orang. Dengan nama Kristus Yesus, kita berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan berkati semua orang. Jumpa lagi, Tuhan berkati kita semua.